Hujan! Nice to meet you. Hujan! Aduh, teruk ni cuaca dia. Nice to meet you, masak. Hai, Jaya. Hai, no problem. Thank you for coming. Jom, masak. Jom. Dia susah untuk cari soalan yang... Yes, berjaya. And kita orang buat research tau. Buat research betul-betul. Aduh. Tapi still tak jumpa apa-apa. Maksudnya you berjaya, bro. Okay, let's go. This is your ayah. And also your mak. Kita buat for you. Oh. Ada your name? Oh, you. Style. Memang sekarang you full-time dengan music kan? Can say, boleh lah. Ya. Yeah. Content tu, I nampak you punya last TikTok tu hujung tahun lepas. Betul? Ya. Dah lupa dah macam mana nak ni. Lupa masuk, macam mana nak? Dah lupa password. Sumpah ke? Tak ada lah. Macam dia betul dia boleh lupa dia punya password. You're like the OG of social media. Tak ada OG, ada lagi OG. Tapi sebenarnya untuk social media yang sangat-sangat baru ni, yang OG betul-betul, like kalau you dah hype time Vine, itu dah kira agak OG lah. Dah 10 tahun dah benda tu. Ya. Yeah. Yang kelakarnya, you lagi muda dari I tau. Macam dalam 3 tahun. Ya, yeah, I 95, you 98. Betul. So, 3 tahun lagi tua dari you. Tapi, I tak pernah, I tak sempat masuk Vine. Tapi, dah masuk TV dah. Macam betul lah. You pakai nama betul ke? Dekat tak. You punya delivery services? Kalau Grab, I letak. So, every time you call, cik, makan dah sampai. Tapi, ada one time tu, ada Grab tu macam kenal lah suara ni. Sapu. Betul. Sapu, abang. Weh, susah ni eh. Betul. Susah kan nak jadi famous? Alright, kita baru habiskan kita punya episod Serius Sembang yang akan keluar Khamis 10 malam di YouTube. Ya. Yeah. Spotify. Ya. Yeah. Apple Podcast. Weh! Apa?